Oke guys, selamat datang kembali di channel Age Anak Garut. Dan di video kali ini kita akan bermain tebak-tebakan karakter SpongeBob episode kesekian ya guys. Dan sebelumnya jangan lupa like dulu biar Opal senang dan dislike biar Rahman senang. Dan stopnya bu. Oke guys, langsung saja. Karakter yang pertama Charlie. SpongeBob. Iya betul. Petruk. Iya betul. Squidward. Iya betul. Sandy. Iya betul. Plankton. Oke. Tuan Crab. Iya betul. Lawan Jin teh. Kapalan. Gary. Iya betul. Pearl. Iya. Pearl. Nyanyi apa? Oke. Okay. Komputer. Salah. Karen. Iya betul. Saya teh. Saya Podi. Squillian. Iya betul. Next. Hidup. Hidup seperti. Troy. Salah. Larry. Iya betul. Next. Neptunus Poseidon. Iya betul. Next. Apa sih? Bajak naon sih next? Pirate. Next. Next. Apa sih? Next. Flying Dutchman. Iya betul. Next. Yeah. Si Oki mah ragu-ragu. Mac-Man. Mac-Man. Bernetal Boy. Iya betul. Sepupu kakak Patrick. Salah. Kakaknya Patrick. Kakak Patrick. Kakak apa itu? Kakak Sam. Iya betul. Apalan? Apalan? Squillian nenek belum. Salah. Nenek apa? Nenek. Nenek Squidward. Salah. Iya betul. Cik sumpah. Next. Garing. Nenek SpongeBob gue ya. Sepupu SpongeBob. Next. Sepupu apa sih? Rival SpongeBob. Sepupu Blackjack. Iya betul. Apalan? Man Ray. Iya betul. Apa? SpongeBob. S. Next. Squillian. Next. Stanley. Iya betul. Aduh. Next. Paman. Paman Franklin. Salah. Next. Darian. Paman SpongeBob. Salah. Paman Sam. Salah. Paman Blue. Berikutnya. Oh. Kevin. Apa? Iya betul Kevin. Kevin De Bruyne. Squidward tampan. Iya betul guys, ganteng banget. Oke okay, guys. Rasanya habis. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like and subscribe.